أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تهزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذي جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى
حتى يأتيك اليقين. Dia Lut berkata, mereka itulah puteri-puteri negeriku, kawinilah mereka jika kamu hendak berbuat. Allah berfirman, demi umurmu Muhammad, sesungguhnya mereka terumbang-ambing dalam kemabukan kesesatan. Maka mereka dibinasakan oleh suara yang kuat bergema ketika matahari akan terbit. Maka kami tunggang terbalikkan negeri itu dan kami hujani mereka dengan batu daripada tanah yang keras. Sesungguhnya peristiwa itu benar-benar terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang memperhatikan tanda-tanda. Dan sesungguhnya negeri itu benar-benar terletak di jalan yang masih tetap dilalui manusia. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang beriman. Dan sesungguhnya penduduk Aiqah itu benar-benar kaum yang zalim. Maka kami membinasakan mereka, dan sesungguhnya kedua-dua negeri itu terletak di satu jalur jalan raya. Dan sesungguhnya penduduk negeri Hijr benar-benar telah mendustakan para rasul mereka, dan kami telah mendatangkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami, tetap mereka sering berpaling kepadanya. Tetapi mereka sering berpaling kepadanya. Dan mereka memahat rumah-rumah daripada gunung ganang yang didiami dengan rasa selamat. Lalu mereka dibinasakan oleh suara keras yang bergema pada pagi hari. Setiap apa yang telah mereka usahakan tidak berguna lagi, dan kami tidak menciptakan langit dan bumi serta apa yang ada di antara keduanya, melainkan dengan kebenaran, dan sesungguhnya kiamat pasti akan datang. Maka maafkanlah mereka dengan cara yang baik. Sesungguhnya Tuhanmu dialah yang Maha Pencipta, Maha Mengetahui, dan sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu 7 ayat yang dibaca berulang-ulang dan Al-Quran yang agung. Jangan sekali-kali engkau Muhammad menumpukan pandanganmu kepada kenikmatan hidup yang telah kami berikan kepada beberapa golongan di antara mereka orang kafir, dan janganlah engkau bersedih hati terhadap mereka, dan merendah hatilah engkau terhadap orang yang beriman. Dan katakanlah Muhammad, sesungguhnya aku adalah pemberi peringatan yang jelas. Sebagaimana kami telah memberi peringatan, kami telah menurunkan azab kepada orang yang memilih-milih kita Allah, yaitu orang-orang yang telah membahagi-bahagikan Al-Quran itu. Maka demi Tuhanmu, kami pasti akan bertanya kepada mereka semua tentang apa yang telah mereka lakukan dahulu. Maka sampaikanlah Muhammad secara terang-terangan segala apa yang diperintahkan kepadamu, dan berpalinglah daripada orang yang musyrik. Sesungguhnya kami memelihara engkau Muhammad daripada kejahatan orang yang mengejek-ejek engkau, yaitu orang yang menganggap adanya Tuhan selain Allah. Kelak mereka akan mengetahui akibatnya. Dan sesungguhnya kami mengetahui bahawa dadamu menjadi sempit disebabkan apa yang mereka ucapkan. Maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu, dan jadikanlah engkau di antara orang yang bersujud, dan sembahlah Tuhanmu hingga yakin ajal datang padamu. Sadaq. Allah SWT telah berfirman berkenaan dengan firasat, sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah SWT bagi orang yang memperhatikan tanda-tanda ini. Surah Al-Hijr 1575.
Mengikut Mujahid Mutawassimin, orang-orang yang memerhatikan tanda-tanda di dalam ayat ini artinya orang-orang yang memiliki firasat. Mengikut Ibnu Abbas radhiyallahu an, artinya orang-orang yang memandang. Mengikut Qatadah, artinya orang-orang yang mengambil pengajaran. Mengikut Muqatil pula, artinya orang-orang yang berfikir. Tidak ada yang menyimpang dalam pendapat-pendapat ini, sebab orang yang memandang dan memperhatikan akibat dan kesudahan yang dialami orang-orang yang mendustakan tentu akan mendapat firasat dan pelajaran serta pemikiran. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang orang-orang munafik, dan sekiranya kami menghendaki nescaya kami perlihatkan mereka kepadamu Muhammad, sehingga engkau benar-benar dapat mengenali mereka dengan tanda-tandanya, dan engkau benar-benar akan mengenali mereka daripada nada ucapannya, dan Allah SWT mengetahui segala perbuatan kamu. Surah Muhammad 47:30. Mengenali yang pertama merupakan firasat pandangan dan mata, sedangkan mengenali yang kedua merupakan firasat telinga dan pendengaran. Firasat itu terbagi menjadi 3 bahagian. Pertama, berkaitan dengan iman. Sebabnya adalah cahaya yang dimasukkan Allah Subhanahu Wa Taala ke dalam hati seseorang, sehingga dia dapat membezakan antara yang hak dengan yang batil, yang jujur dengan yang dusta. Hakikatnya firasat ini menyusup ke dalam hati dan menafikan lawannya, melompat ke dalam hati seperti melompatnya singa ketika menerkam mangsanya. Firasat ini bergantung pada kekuatan iman. Sesiapa yang imannya lebih kuat, maka firasatnya lebih tajam. Kedua, firasat dengan cara latihan. Melaparkan perut, tidak tidur malam dan menyendiri. Jika jiwa dibebaskan daripada segala hubungan, maka ia akan memiliki firasat, dan pengungkapan hakikat bergantung pada kedudukannya. Firasat ini dapat diperoleh orang mukmin dan kafir, tidak menunjukkan kepada iman. Ramai orang bodoh yang tertipu dengan firasat ini, kerana ramai pendeta yang juga memiliki kejadian-kejadian menakjubkan. Ini merupakan firasat yang tidak menyatakan kebenaran yang bermanfaat dan tidak dengan cara yang lurus. Ketiga, firasat yang berkaitan dengan bentuk penciptaan, iaitu seperti yang disyaratkan para doktor dan lain-lainnya. Mereka merujuk kepada bentuk penciptaan untuk mengetahui akhlak, kerana memang ada hubungan yang rapat antara kedua-duanya sesuai dengan hikmah yang ditetapkan Allah Subhanahu Wa Taala, seperti kecilnya ukuran kepala yang lebih kecil daripada ukuran normal, membuktikan kecilnya ukuran otak, yang bererti menunjukkan sempitnya pikiran. Begitu pula sebaliknya, kebanyakan firasat dihubungkan dengan mata, kerana mata merupakan cerminan hati dan tanda yang tersimpan dalamnya. Berikutnya dengan lisan, kerana lisan merupakan utusan dan penerjemahnya. Dasar firasat juga dapat dihubungkan dengan penampilan, kebebasan keadaan rambut dan lain sebagainya. Tapi masalah ini harus diperhatikan, dan seseorang tidak boleh terus membuat keputusan berdasarkan firasat semata-mata, sebab dalam keadaan seperti ini kesalahannya lebih banyak. Tanda-tanda ini hanya sebagai sebab. Tanda-tanda ini hanya sebagai sebab dan bukan sesuatu yang pasti, yang hukumnya berbeza bergantung pada perbezaan syarat-syaratnya atau kerana adanya penghalang.
Daripada Ibnu Umar radhiyallahu an, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya di antara pohon ada suatu pohon yang tidak jatuh daunnya, dan itu adalah perumpamaan bagi seorang Muslim. Nabi SAW bertanya, katakanlah kepadaku pohon apakah itu? Maka para sahabat beranggapan bahawa yang dimasukkan adalah pohon yang berada di lembah. Abdullah berkata, aku berfikir dalam hati pohon itu adalah pohon kurma, tapi aku malu mengungkapkannya. Kemudian para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, pohon apakah itu? Baginda menjawab, pohon kurma. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia berkata, ketika kami sedang duduk di sisi Nabi SAW, lalu dihidangkanlah kurma yang sudah kering. Nabi SAW lalu bersabda, sesungguhnya di antara pohon-pohon itu ada sejenis pohon yang keberkatannya seperti seorang Muslim. Lalu aku mempunyai anggapan bahawa pohon itu adalah pohon kurma. Aku berkeinginan menjawab, wahai Rasulullah, itu adalah pohon kurma. Namun aku melihat bahawa di antara 10 orang di mana akulah yang paling muda, maka aku pun diam. Kemudian Nabi SAW bersabda, iaitu pohon kurma. Hadis riwayat Muslim. Khasiat Jumar. Kata Jumar artinya saripati daripada pohon kurma. Ia memiliki sifat yang sejuk dan kering pada tahap-tahap permulaan. Jumar sangat berguna untuk mengubati penyakit kulit semacam borok dan juga serangan batuk berdarah. Selain daripada itu, jumar dapat melangsingkan perut yang gendut. Bahkan dapat digunakan untuk menekan tekanan darah tinggi. Kandungan kalorinya cukup rendah dan tidak sukar untuk dicerna, dan semua bahagian daripada pohon tersebut memiliki pelbagai manfaat. Oleh itu Nabi Muhammad SAW menggunakan perkataan jumar sebagai perumpamaan untuk seorang Muslim kerana banyak melakukan kebaikan dan bermanfaat untuk orang lain. Sadaqallahul azim.